Hai guys, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel How To's. Hari ini kami akan menjawab satu persoalan untuk iCitra sama ada pengeluaran iCitra adalah pengeluaran daripada akaun 1 ataupun akaun 2. Untuk contoh pertama, Sarah kehilangan pekerjaan dan beliau bercadang untuk memohon pengeluaran iCitra. Beliau mempunyai baki RM150 di dalam akaun 2 dan baki RM12,000 di dalam akaun 1. Jumlah pengeluaran maksimal yang boleh dipohon adalah RM5,000. Oleh kerana beliau mempunyai hanya RM150 di dalam akaun 2, kesemua duit di dalam akaun 2 akan dikeluarkan dahulu dan bakinya akan dikeluarkan daripada akaun 1 sehingga jumlahnya mencapai RM5,000. Untuk contoh 2 adalah Adli yang juga kehilangan pekerjaan. Beliau mempunyai baki melebihi RM5,000 di akaun 2 beliau. Oleh itu, keseluruh pengeluaran iCitra beliau akan ditolak daripada akaun 2 dahulu. Untuk contoh ketiga adalah Adam yang masih bekerja. Beliau mempunyai RM3,150 di dalam akaun 2 beliau. Baki di dalam akaun 2 tidak cukup untuk menampung pengeluaran RM5,000 oleh iCitra. Oleh itu, kesemua akaun 2 akan dikeluarkan dan selebihnya akan ditolak daripada akaun 1. Okey, untuk senario ketiga, bagaimana pula jika akaun 1 dan akaun 2 anda tidak mencapai baki RM5,000? Untuk mencari jawapannya, kita kena lihat balik soalan lazim untuk iCitra. Untuk membuat pengeluaran, anda perlu mempunyai jumlah simpanan sekurang-kurangnya RM150. Bayaran minimum adalah RM50. Dan anda perlu mengekalkan RM100 di dalam akaun 1. So, jawapannya ialah anda masih boleh membuat pengeluaran selagi akaun anda memenuhi syarat yang ditetapkan. So, sila tekan like dan butang subscribe jika informasi ini berguna untuk semua. Terima kasih kerana menonton.